Malaysia dan China bersetuju meningkatkan kerjasama dalam empat bidang berkepentingan, khususnya dalam bidang sains dan teknologi. Kepentingan itu bagi memastikan negara bergerak selari dengan perkembangan semasa, selain menjadikan China rujukan dalam bidang berkaitan. Bagi kita, kita ambil pendekatan yang lebih pragmatik. Ya. Mengapa dengan negara China? Kerana kebetulan negara China itu ekonominya kukuh. Pelaburannya lebih besar, keupayaan import daripada Malaysia lebih tinggi dan perdagangan dua hala juga tertinggi. Ya. Malaysia selama 14 tahun berturut-turut. Tapi ini tidak memberikan gambaran seolah-olah kita kurangkan perhatian kepada rantau lain. Jadi Amerika Syarikat, Eropah, India, Australia itu kan kita teruskan tingkatkan. Ya. Tiga bidang lain yang turut diberi perhatian termasuk akademik, merangkumi TVET dan kerjasama dalam penyelidikan antara universiti kedua-dua negara. Sektor komoditi dan industri berasaskan pertanian serta sistem perhubungan negara merangkumi pelancongan dan peningkatan kadar kekerapan penerbangan Malaysia-China turut diberi keutamaan. Baik, mengenai